Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk tidak terlepas dengan video-video perkongsian yang menarik dan bermanfaat di channel Unit Sumber Teknologi dan Pendidikan USCP PPD Manjung. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Muhammad Akhir bin Abdul Latif, Pegawai Pendidikan Daerah Manjung, yang berusaha Tuan Haji Musa bin Hamid Timbalan PPD Sektor Pengurusan Sekolah PPD Manjung yang berusaha Encik Muhammad Marzuki bin Abdul Ghani. Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Manjung yang berusaha Encik Ahmad Jamalulai bin Kamarul Zaman SIP Plus Pengupayaan Kepimpinan Sekolah PPD Manjung merangkap moderator pada hari ini Wan Hajah Rusina bin Abdullah yang dipertua Majlis Pengetua Sekolah Menengah Daerah Manjung Encik Anwar bin Irfan yang dipertua Majlis Guru Besar Daerah Manjung para pembentang SLT sekolah-sekolah TS25 MLT sekolah-sekolah TS25 dan warga pendidik sekolah-sekolah TS25 Ayam selasih di dahan kuini memagut serangga mencari makan. Terima kasih berkumpul di sini. Program S-Impact kita tontonkan. Alhamdulillah, setinggi ucapan kesyukuran dipanjatkan ke hadrat ilahi kerana dengan limpah rahmatnya pada hari yang penuh barakah ini kita diberi kesempatan untuk sama-sama berkumpul bagi majlis seminar Impak TS 25 Siri 1 sebagai satu inisiatif membudayakan perkongsian amalan terbaik kependidikan TS 25 peringkat daerah manjung bertujuan untuk kemenjadian murid sekolah yang berkualiti pemimpin yang berkesan dan guru yang berkualiti bersama sokongan dari komuniti kesyukuran juga dipanjatkan kerana kita masih lagi diberikan ruang waktu dan kesempatan dianugerahkan kesihatan disempurnakan kewarasan akal didorong dan digerakkan minda dan deria rasa untuk kita sama-sama berkong berkumpul berkongsi maklumat dalam program S Impact ini. Sesungguhnya program ini diadakan bertujuan untuk sama-sama mengaplikasikan amalan terbaik dalam pelaksanaan pengurusan dan kepimpinan serta pedagogi dalam pembelajaran dan pengajaran selari dengan hasrat yang terkandung dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPM 2013 hingga 2025. Hadirin hadirat yang dihormati, petik kenanga indah disemat, gobahan diolah bawa berangkat, bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa memohon keberkatan. Oleh itu, majlis mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Abi Walid bin Abdul Wahab untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami. Sesungguhnya kami pada petang ini ingin merafakkan kesyukuran dan pujian terhadapMu atas kurnianmu yang tidak ternilai. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Kami memohon agar engkau jadikan seminar inisiatif membudayakan perkongsian amalan terbaik ke pendidikan TS25. As impact yang diadakan pada petang ini sebagai seminar yang engkau berkati dan rawain. Semoga melalui seminar S Impact ini dapat menjadi wadah yang dapat mengeratkan perpaduan antara kami untuk membina insan rabbani yang berkualiti dan masyarakat yang cemerlang. Allahumma ya qahhar, perbaikilah urusan dunia dan agama kami. Bersih dan suci pekerjaan kami. Berilah cahaya petunjukmu kepada hamba-hambamu di dunia ini. Berilah kami ilham untuk mendapat jalanmu. Peliharalah kami daripada segala kejahatan dan keburukan. Ya Allah, kami mohon limpah kurnia dan ihsan-Mu anugerahkan kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas. Bukakanlah pintu hati kami agar sentiasa mendapat taufik dan hidayah-Mu. Ya Allah, terimalah segala kerja dan khidmat bakti kami dengan sempurna sebagai amal ibadat kami kepada-Mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Amin, amin, ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz atas bacaan doanya itu tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkat. Hadirin hadirat yang dihormati, sudilah tuan tampil ke depan. Tampil ke depan menyambut salam. Sudilah tuan beri ucapan, kata aluan pemanis kalam. Bagi meneruskan kelangsungan acara, sama-sama kita saksikan dan berikan tumpuan terhadap ucap utama yang berusaha Encik Muhammad Ahir bin Abdul Latif, Pegawai Pendidikan Daerah Manjung, dipersilakan dengan segala hormatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ala anihi, wa, wa, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'i wa wala. Ya Musa, Cik Muhammad bin Abdul Ghani, Malan PPD Pembelajaran, PPD Manjung. Ya Musa Puan Rosina binti Abdullah, Pengetua SMK Seri Manjung. Perangkap yang dipertua MPSM Darah Manjung. Ya Musa Tuan Haji Muhammad Anwar bin Muhammad Irfan, Guru Besar SK Metodis SJS Dewan Merangkap yang dipertua. MGB Darah Manjung. Yang berusaha Cik Azhar bin Ahmad. Guru besar SK Sri Selamat. Yang akan mengetuai perkongsian amalan terbaik. Bagi sidang pertama. Yang berusaha Puan Roslina binti Muhammad Juki, Guru besar SK Batu 10. Yang akan mengetuai perkongsian amalan terbaik. Bagi sidang kedua. Seterusnya tuan-tuan perempuan, guru-guru setiap hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama memajak kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan izin dan limpahnya dapat kita bersama-sama dalam program seminar inisiatif memudayakan perkongsian amalan terbaik ke pendidikan TSU 25 tingkatan program S-Impact. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, program transformasi sekolah 2025, singkatannya TS25, merupakan sebahagian daripada usaha Kementerian Pendidikan Malaysia ke arah meningkatkan kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Melalui ts 25 adalah diharapkan sekolah yang terlibat berupaya mengaplikasikan amalan terbaik dalam pelaksanaan pengurusan dan kepimpinan serta pedagogi dan pembelajaran. Tingkatannya PDP selari dengan hasrat yang terkandung dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, KS25 adalah usaha ke arah melahirkan modal insan yang unggul melalui pertama ialah mewujudkan persekitaran pembelajaran yang menyeronokkan yang ditunjangi oleh pertama sokongan kepimpinan yang berkualiti atau berwawasan kedua oleh guru yang kompeten dan beraspirasi tinggi dan ketiga oleh komitmen komuniti yang padu mesyuarat majlis ekonomi bilangan 2 2015 yang dipengerusikan oleh amat berhormat Perdana Menteri pada 19 Januari 2015 telah meluluskan cadangan pelaksanaan TS25 KPM. Objektif program transformasi sekolah antara lain ialah pertama mengaplikasikan konsep dan amalan PDP terbaik, kedua membangunkan kepakaran dalaman melalui latihan yang komprehensif dan berstruktur kepada pembimbing pedagogi serta pembimbing kepimpinan. Dan yang ketiga, membangunkan persekitaran pembelajaran yang berkesan dengan mengutamakan kemenjadian murid. Berdasarkan kepada tiga objektif program transformasi sekolah atau ringkasnya TS25, maka KPM telah menetapkan tiga matlamat utama yang perlu dicapai oleh semua sekolah-sekolah di Malaysia menjelang tahun 2025 iaitu pertama ialah memantapkan kepimpinan sekolah yang kedua memaksimumkan potensi guru dan murid menerusi peningkatan kualiti pembelajaran dan pengajaran dan yang akhirnya mengukuhkan perlibatan ibu bapa, komuniti dan pihak berkepentingan Demi kejayaan murid-murid. Lalu ETS25. Guru-guru hendaklah mengaplikasikan. Amalan terbaik dalam pelaksanaan pengurusan dan kepimpinan. Serta pedagogi dalam pengajaran dan pembelajaran. Selari dengan hasrat. Yang terkandung dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Justru pada akhir kalam ini saya berharap seminar pada hari ini dapat membudayakan perkongsian amalan terbaik terutamanya dalam ruang lingkup sekolah TS25 di daerah Manjung ini. Semoga perkongsian amalan terbaik daripada dua buah sekolah yang terpilih iaitu SK Selamat dan SK Batu 10 dapat membantu sekolah-sekolah lain dalam melaksanakan program TS25 dengan lebih kemas, tersusun dan mencapai objektif yang diharapkan. Sehingga berjumpa lagi. dan Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalungan apresiasi buat yang berusaha tuan atas ucapan yang telah ditintipkan sebentar tadi. Semoga ianya menambahkan semangat kepada semua warga pendidik untuk lebih meningkatkan kualiti pendidikan. Terima kasih sekali lagi. Hadirin dan hadirat warga pendidik yang dihormati, mohon semua untuk mengisi link kehadiran di ruangan yang telah disediakan. Sila isi nama dan nombor kad pengenalan yang betul kerana e-sijil akan disediakan dan kami juga membuka ruang kepada para penonton untuk mengemukakan soalan di dalam ruang chat yang telah kami sediakan. Hadirin hadirat yang dikasihi, pergi berhuma di Tanjung Rokan, sebelum pulang mengail ikan, tibalah masa yang kita nantikan. Seminar S Impact akan dimulakan. Untuk itu, majlis akan diserahkan kepada moderator yang bertugas Dipersilakan yang berusaha Encik Ahmad Jamalulai bin Kamaruzaman SIP Plus Pengupayaan Kepimpinan Sekolah PPD Manjung Dipersilakan Terima kasih pengacara majlis Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam TS25, salam S-Impact TS25. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, selamat datang ke seminar inisiatif Membudayakan Perkongsian Amalan Terbaik Kependidikan TS25 ataupun singkatannya S-Impact TS25 Siri 21 yang bertemakan kemenjadian murid dan sekolah berkualiti, pemimpin berkesan, guru berkualiti dan sokongan komuniti. Alhamdulillah, pada petang ini kita dapat bersiaran secara langsung terus daripada Pejabat Pendidikan Daerah Manjung yang dibuat secara maya atas talian. Siaran ini aa, akan dapat diikuti melalui YouTube Live Channel USTP. PPD Manjung. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, S Impact TS25 siri 1 ini dianjurkan oleh sektor pengurusan sekolah dan sektor pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Manjung dengan kerjasama Majlis Guru Besar Daerah Manjung. Adalah menjadi harapan kita semua agar S Impact TS25 akan dapat memberikan impak yang tinggi sebagaimana yang telah dihasratkan oleh Tuan PPD dalam ucap pertama beliau sebentar tadi. Di mana beliau mengharapkan sekolah yang terlibat dengan program TS25 berupaya untuk mengaplikasikan amalan terbaik dalam pelaksanaan pengurusan dan kepimpinan serta pedagogi dalam pembelajaran dan pengajaran PDP. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, kini kita sampai ke sesi pembentangan. Terdapat dua sidang pembentangan pada petang ini. Ya, iaitu pada sidang pertama pembentangan daripada panel Sekolah Kebangsaan Seri Selamat dan pada sidang yang kedua nanti pembentangan daripada panel Sekolah Kebangsaan Batu Sepuluh Lekir. Saya amat saya amat mengalu-alukan soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan sekiranya ada untuk diajukan kepada panel pembentang dalam sesi soal jawab sebaik saja setiap pembentangan sidang pertama dan sidang kedua berakhir. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh mengemukakan soalan melalui chat room yang disediakan di YouTube channel USTP PPD Manjong. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, sebelum kita memulakan sesi pembentangan sidang pertama, izinkan saya untuk memperkenalkan panel-panel pembentang. Panel pembentang Sekolah Kebangsaan Seri Selamat diketuai oleh Guru Besar Encik Cik Azhar bin Ahmad bersama dua orang guru beliau iaitu Puan Juriatul Aini binti Johari dan Puan Jamsiah binti Osman. Sekolah Kebangsaan Seri Selamat adalah merupakan sekolah TS25 kohort 4. Tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya mempersilakan panel pembentang sidang pertama dari daripada Sekolah Kebangsaan Sri Selamat yang akan membentangkan amalan perkongsian terbaik yang bertajuk kefahaman konsep sekolah TS25 dan pelaksanaannya di Sekolah Kebangsaan Sri Selamat. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Tuan moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Juriatul Aini Johari bersama rakan saya Jamziah Osman akan membentangkan kajian tindakan bertajuk kefahaman konsep sekolah TS2 dan pelaksanaannya di SK Seri Selamat. Bidang hadirin sekalian, sebagai pengenalan Transformasi pendidikan merupakan satu usaha Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mengangkat dan memartabatkan kualiti pendidikan negara. Hal ini telah mencetuskan perubahan dalam takbir urus sistem pendidikan. Program Transformasi Sekolah 2025 mula dilaksanakan pada tahun 2015. SK Seri Selamat telah dipilih sebagai sekolah transformasi Pohot Tempat pada tahun 2019. Tunjang kejayaan pelaksanaan konsep TS25 ini sudah tentulah terletak kepada sejauh mana kefahaman dan pelaksanaannya di Sekolah Kebangsaan Seri Selamat. Sidang hadirin sekalian, konsep TS25 ini kami jadikan sebagai penyataan masalah kajian. KPM menerusi Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 meletakkan elemen utama TS25 iaitu kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Ini meliputi kepimpinan berkesan, kualiti guru, pedagogi dalam PDP, sokongan PIBKS serta persekitaran pembelajaran profesional bersesuaian dengan pandangan Husin 2008 dan Day at all 2009. Sidang maya yang dihormati. Penataran pelaksanaan TS25 ini adalah secara berperingkat melalui penyebaran modul secara berfasa dari modul 1 hingga 8 melibatkan PGB dan SLT dalam kalangan pentadbir sahaja. Ini bersesuaian dengan model perubahan 8 langkah kota yang menjadi asas kepada konsep ES25 iaitu pintas. Justru kajian ini penting untuk mengenal pasti sejauh mana SK Seri Selamat berada di landasan yang betul dalam melaksanakan konsep ES25 ini. Sesuai dengan pandangan usang Abdul Jawi dan Kamarudin 2010. Sidang hadirin yang dihormati, lima objektif kajian adalah untuk satu, mengenal pasti kefahaman, dua, melihat tahap pelaksanaan, tiga, mengetahui faktor yang mempengaruhi kefahaman, empat, mengenal pasti faktor yang mempengaruhi pelaksanaan dan lima, melihat dan mengetahui pengaruh gaya kepimpinan terhadap kefahaman dan pelaksanaan. Seterusnya, pengkaji mengenal pasti lima persoalan kajian yang perlu dirungkai. Satu, apakah tahap kefahaman? Dua, sejauh mana tahap pelaksanaan? Tiga, apakah faktor yang mempengaruhi tahap pemahaman? Empat, apakah faktor yang mempengaruhi tahap pelaksanaan dan lima adakah gaya kepimpinan mempengaruhi tahap kefahaman dan pelaksanaan Sidang hadirin sekalian kaedah ini menggunakan kaedah campuran kualitatif dan kuantitatif yang sesuai dengan kelompok sampel yang terdiri dari kalangan responden yang terlibat sebagai pelaksana dasar, bersesuaian dengan pandangan Nuraini Idris 2010 dan Creswell 2012, yang menyatakan kajian kualitatif dijalankan bertujuan untuk meneroka secara mendalam tentang sesuatu fenomena yang berlaku. Persempalan rawak mudah telah digunakan, melibatkan guru-guru dan kakitangan SK Seri Selamat, seramai 32 orang. Selaras pandangan Isaac dan Michael 1995 serta Hill 1998 yang mencadangkan saiz sampel untuk kajian rintis adalah antara 10 hingga 30 responden. Kajian ini menggunakan orang soal selidik. A. Soal selidik demografi. B. Soal selidik tahap kefahaman pelaksanaan dan gaya kepimpinan yang mengandungi 10 item menggunakan skala Likert 5 mata pemeringkatan sesuai dengan pandangan Muhammad Najib 2003 Pemerhatian juga digunakan sebagai alat untuk menilai tahap kefahaman dan pelaksanaan TS25 di SK Seri Selamat seperti yang dicadangkan oleh Moling 1989 dan Bell 2005. Data kajian dikumpul melalui ujian pra dan pasca bersesuaian dengan pendapat Weber M 1949 dalam The Methodology of Social Science. Analisis data kajian dibuat secara perbandingan langsung untuk menilai peratus perbezaan pemahaman dan pelaksanaan. Seterusnya, generalisasi data dibuat secara perspektif dan sintaksis bagi menjawab persoalan kajian. Sesuai pandangan GLR dan Erasian 2000. Sidang hadirin yang dihormati. Dapatan demografi telah mengenal pasti perbezaan jantina, pengalaman mengajar dan jawatan responden yang terlibat dalam kajian ini sepuluh pernyataan digunakan. Item satu hingga enam untuk mengesan tahap kefahaman dan pelaksanaan. Item tujuh merupakan pengatara untuk mengesahkan prosedur imbangan proses. Manakala item lapan hingga sepuluh untuk melihat pengaruh gaya kepimpinan skala 1, 2 dan 3 dikelompokkan sebagai menolak penyataan manakala skala 4 dan 5 menerima. Sidang hadirin yang dimuliakan, ujian pra mula dilaksanakan pada awal Januari 2021. Ujian PRA mendapati 87.17% menolak dan 12.83% menerima. Ini menunjukkan kefahaman serta pelaksanaan TS25 di SK Seri Selamat masih rendah sekaligus menjelaskan tentang gaya kepimpinan yang kurang efektif. Tindakan perlu diambil. Hujan Pasca dilaksanakan selepas tempoh 5 bulan. Hasilnya 84.07% menerima dan 15.03 menolak berlaku perubahan tahap kefahaman serta pelaksanaan dalam kalangan responden ini menjelaskan terdapat perubahan dalam gaya kepimpinan hasil perbandingan statistik penadbiran antara ujian pra dan pasca menunjukkan berlaku defisit penolakan dan penerimaan sebanyak 71.21% secara purata Dapatan ini memberi impak yang sangat besar terhadap kajian ini. Sidang hadirin yang dimuliakan. Beberapa strategi dan pendekatan telah diambil oleh kepimpinan baharu. Pertama, model CEO. Model CEO merupakan hasil adaptasi gabungan kod urus takbir korporat bersama model generate dan model struktural baru Azhar Ahmad 2021. Pendekatan amalan CEO ini memberi penekanan kepada kefahaman dan penerimaan. Seterusnya, penekanan kepada perancangan dan pelaksanaan dengan elemen kebersamaan dan interaksi diikuti oleh proses tujuh langkah. Akhirnya, membawa kepada hasil jangka sederhana dan jangka panjang menepati kehendak falsafah pendidikan negara. Dua, kebersamaan dalam tindakan. Tagline kebersamaan menjadikan kita sentiasa yang terbaik atau together we always be the best diperkenalkan. Dimulakan dengan asas utama iaitu menghurai, merungkai dan merangkai perkara-perkara yang melibatkan dasar dan peraturan. Seterusnya, kebersamaan dalam mencipta keputusan. Kemudian kebersamaan direalisasikan dan dengan kepelbagaian sumbangan mengikut kemampuan. Diikuti memikul tanggungjawab adalah elemen terpenting dalam pendekatan kebersamaan ini. Dan akhirnya kebersamaan dalam mengambil risiko menjadi elemen penentu bagi pencapaian setiap aktiviti dan program ini bertepatan dengan gaya kepimpinan adalah strategik untuk menyelesaikan isu kepimpinan berpasukan Savinda Singh dan Ahmad 2008 Yang ketiga interaksi tanpa sempadan Amalan interaksi tanpa sempadan dibudayakan dengan mempraktikan interaksi terbuka dan berkesan diikuti kesediaan berinteraksi dalam pelbagai hala secara menyeluruh. Seterusnya, pendekatan interaksi tanpa sempadan ini memberi keluasan ruang secara maksimum kepada warga sekolah untuk menjadi lebih kreatif, kritis dan berinovasi. Akhirnya, pendekatan ini memberi penekanan kepada pengiktirafan dan penghargaan yang berterusan selari dengan pendapat Osman MB dan Ahmad MK 2003. Perlaksanaan PDPR di SK Seri Selamat adalah satu contoh bagaimana pendekatan kebersamaan dalam tindakan dan interaksi tanpa sempadan digunakan secara vertikal dan horizontal. Sidang Maya yang dihormati, rumusan kepada per kajian tentang kefahaman dan pelaksanaan ES25 didapati berlaku perubahan yang ketara di SK Seri Selamat berkaitan pemimpin berkesan dua kepelbagaian kebolehan dan tiga ekotentability kepimpinan diadaptasi daripada Waxen dan Marsik 1993 dan Muhammad Faizal 2008 Pengkaji melihat warga SK Seri Selamat selesa, faham dan dapat menerima perubahan dalam organisasi menggunakan model CEO ini. Kesimpulannya, kajian ini mendapati ada lima elemen terpenting yang mampu menjadi ekspektor untuk perubahan dalam sesebuah organisasi. Satu, pemimpin berkesan. Dua, gaya kepimpinan, tiga, capahan pemikiran, empat, kebolehan pelbagai dan lima, kesediaan mengambil risiko. Tidak hadirin sekalian, bukan semua individu mampu untuk menjadi seorang pemimpin yang berkesan dalam sesebuah organisasi. Justru, pengkaji mengharapkan agar dapatan kajian ini dapat digunakan oleh mana-mana pihak yang berkepentingan dalam pendidikan untuk memertabatkan dan memperkasakan lagi pendidikan negara. Penghargaan dan terima kasih tidak terhingga kepada penganjur kerana memberi peluang dan ruang kepada SK Seri Selamat untuk membentangkan kajian ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih di atas uh, pembentangan daripada uh, panel sidang pertama tadi SK Seri Selamat. Uh, dan apa yang menarik perhatian saya dalam pembentangan sebentar tadi ialah uh, bentuk intervensi dan strategi yang telah diambil oleh kepimpinan baru di Sekolah Kebangsaan Seri Selamat untuk menangani masalah pemahaman warga sekolah terhadap konsep sekolah TS25 dan juga pelaksanaannya dan uh, kita juga dapat uh, melihat tadi antara tindakan yang telah diambil oleh pihak sekolah iaitu dengan mengubah uh, struktur organisasi berasaskan model CEO yang bertujuan untuk menghapuskan jurang antara pentadbir yang menghapuskan jurang antara pentadbir dan juga staf bawahan melalui komunikasi dua hala tanpa sebadan dan juga kebersamaan dalam tindakan Tindakan ini bermotorkan Together we always be the best Motor ini juga uh, kita dapat lihat tadi Telah menjadi uh, kata kunci Amalan kebersamaan dalam tindakan-tindakan Dan ia telah terbukti dapat menyelesaikan uh, permasalahan kajian Dari aspek kefahaman dan juga pelaksanaan TS25 Di Sekolah Kebangsaan Seri Selamat satu lagi yang menarik perhatian saya ialah pihak pentadbir telah berjaya mengamalkan interaksi tanpa sepadan untuk memastikan segala maklumat dan juga arahan dapat difahami dengan jelas oleh semua warga sekolah. Keputusan telah diambil secara bersama dan menjadi tanggungjawab bersama untuk melaksanakannya. Jadi uh, rumusan yang dapat uh, saya buatkan di sini ialah peranan pemimpin untuk pembelajaran amat diperlukan adalah sukar untuk membentuk sesebuah organisasi pembelajaran tanpa galakan daripada pemimpin yang sesuai di dalam organisasi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, seterusnya kita teruskan uh, majlis kita ini dengan uh, sesi soal jawab bagi uh, panel pembentang uh, sidang 1 Sekolah Kebangsaan uh, Seri Selamat dan saya uh, merujuk kepada ah uh, chat room kita dan saya mulakan dengan soalan yang pertama ya. Okey saya cuba pilih soalan, ada banyak soalan-soalan yang dikemukakan di sini. Saya cuba mendapatkan soalan yang bersesuaian. Okey, saya satu soalan daripada puan Nurhaida Hidayah bin Din, binti Din. Soalannya berbunyi Transformasi sekolah ataupun TS25 telah dilancarkan oleh KPM bermula tahun 2015 kepada sekolah beberapa sekolah yang terpilih. Mengapakah Sekolah Kebangsaan Seri Selamat memilih tajuk ini sebagai kajian? Jadi uh, saya rasa soalan ini kita uh, boleh minta kepada panel untuk menjawab, dipersilakan. Terima kasih tuan moderator dan kepada yang bertanya sebentar tadi. Kami terpanggil untuk membuat kajian ini apabila kami menyedari betapa pentingnya konsep TS25 ini. SK Sri Selamat telah menjadi sekolah transformasi kohort 4 mulai 2019 lagi. Walaupun telah 2 tahun berlalu kami mendapati masih ramai lagi guru-guru yang masih kabur, kurang jelas dalam DSK Seri Selamat itu sendiri. Maka kami mengambil keputusan untuk membuat kajian ini bagi mengenal pasti warga SKSS faham, tidak faham atau setakat mana kefahaman tentang konsep TS25 ini. Kami merasakan ini penting kerana bagaimana kami hendak melaksanakan kekurangan ini bagaimana kami hendak melaksanakan rancangan tanpa kami memahami apa kehendak TS25 itu sudah tentu akan menemui keputusan yang mungkin gagal ataupun tidak seperti yang diharapkan data yang kami peroleh itu kami akan gunakan untuk mengambil tindakan yang sepatutnya yang akan digunakan untuk penambahbaikan. Selain itu, kajian ini juga sebagai satu langkah permulaan galakkan khususnya di SK Sri Selamat dalam bidang penyelidikan, penulisan dan inovasi bagi mengangkat kualiti guru seterusnya ke arah kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Insya-Allah Sekian, terima kasih. Okey, uh, begitulah tadi uh, jawapan daripada uh, panel SK Seri Selamat. Uh, saya rasa cukup uh, jelas uh, mengapa SK Seri Selamat memilih tajuk ini sebagai kajian yang mereka buat eh. Jadi kita teruskan uh, kepada soalan yang kedua. Saya dah ada soalan di sini. Uh, kita terima satu soalan daripada penonton yang bernama Nurhasni Kamarudin eh, yang bertanyakan uh, tentang uh, soalan yang berbunyi: Hasil daripada kajian ini, apakah impak kepada guru dan impak kepada murid? Uh, jadi uh, saya uh, jemput panel untuk uh, menjawab soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Moderator dan terima kasih juga kepada yang bertanya menjawab persoalan mengenai impak guru dan murid maka bolehlah kita fahami guru merupakan pelaksana bagi setiap perubahan yang direncanakan dalam dunia pendidikan. Justru kefahaman konsep dan pelaksanaan PS25 ini memberi impak yang saling berkait back to back di antara guru dan murid. Di mana apabila guru faham dan dapat menerima PS25 ini, ianya secara tidak langsung melahirkan guru yang kompeten, berkualiti dan beraspirasi tinggi serta berkeupayaan membuat perancangan yang lebih baik dalam proses PDP atau PDPR dengan memaksimumkan potensi guru dan murid menerusi kualiti peningkatan pengajaran dan pembelajaran. Keluasan ruang yang diberikan oleh pentadbir kepada guru untuk lebih kreatif, kritis dan berinovasi membuka ruang yang sangat luas kepada guru untuk menyerlahkan potensi diri serta mencungkil bakat dan menggilap bakat murid sehingga ke peringkat antarabangsa. Meskipun kita kini dikekang oleh pandemik, alhamdulillah kemenjadian murid di SK Seri Selamat dapat diserlahkan menerusi kejayaan demi kejayaan sama ada di peringkat daerah, negeri, kebangsaan mahupun antarabangsa. Sebagai contoh, di peringkat antarabangsa, murid SK Seri Selamat telah terpilih antara 30 penyertaan atau pembentang terbaik PBL Anjuran Melta. Manakala di peringkat kebangsaan dan negeri pula, murid SK Seri Selamat merupakan wakil negeri ke peringkat kebangsaan bagi pertandingan lagu patriotik unit beruniform. Dan empat orang murid PPKI SK Seri Selamat telah mendapat tempat dalam beberapa acara dalam Carnival e curriculum Pendidikan Khas Daerah Manjung dan akan mewakili daerah Manjung ke peringkat negeri. Manakala pencapaian di peringkat daerah pula, tiga orang murid SK Seri Selamat telah berjaya mendapat tempat kedua dalam pertandingan MPQ bagi acara Taranum Cyber Lelaki, Da'i Cilik Lelaki dan Nyanyian Solo Perempuan. Murid SK Seri Selamat juga mendapat tempat kedua bagi pertandingan Bintang Irama Malaysia dan tarian tradisional kreatif daerah Manjung. Manakala kualiti guru, secara khususnya dapat dilihat apabila kertas kajian tindakan ini telah terpilih dan tersenarai antara kertas penyelidikan terbaik dan menerima anugerah Citra Gemilau dalam seminar kebangsaan penyelidikan dan intervensi amalan bilik darjah pada 14 dan 15 September baru-baru ini dan kertas kajian ini akan diterbitkan dalam jurnal akademik yakni jurnal berwasit IPG InsyaAllah insya-Allah SK Seri Selamat akan berusaha untuk membudayakan amalan-amalan penyelidikan ini dalam kalangan warganya, di samping menyediakan pelbagai platform untuk mengangkat potensi dan kualiti guru serta kemenjadian murid, sekaligus mewujudkan persekitaran sekolah berkualiti. Insyaallah ini bertep bertepatan dengan tagline kami, Together we always be the best. Sian, terima kasih. Tahniah aa, kepada Sekolah Wawasan Seri Selamat kerana kita nampak hasil daripada kajian-kajian yang telah aa, dilaksanakan aa, telah memberikan aa, impak kepada guru, kepada murid, kepada warga sekolah. Dan aa, apa yang membanggakan kita bukan hanya kejayaan di peringkat daerah, negeri dan kebangsaan dan ada uh, yang telah mencapai sehingga ke peringkat antarabangsa dan kita harapkan ini akan dapat uh, diteruskan uh, pada masa akan datang. Okey jadi kita uh, dapatkan satu lagi soalan eh. Saya rasa soalan yang ketiga saya cuba pilih eh. Haa uh, kalau boleh saya nak satu soalan yang uh, berkaitan dengan pengurusan PS25. Okey ada satu soalan dekat sini. Ah memang cantik soalannya yang berkaitan dengan model CEO. yang ah, ini sesuai kalau dijawab oleh uh, tuan guru besar. Uh, dalam pembentangan tadi uh, dinyatakan yang sekolah kebangsaan Seri Selamat telah memperkenalkan model CEO dalam pengurusan TS25 Jadi apakah yang membezakan pengurusan organisasi berteraskan model CEO Dan model-model kepimpinan yang lain Jadi saya jemput panel daripada SK Seri Selamat untuk menjawab soalan ini Silakan Uh, terima kasih uh, tuan moderator. Uh, juga uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, kepada semua yang hadir dalam program kita pada hari ini. Uh, nampaknya uh, puan moderator petang ni pilih uh, satu soalan yang agak uh, tinggi sikit uh, dan minta uh, saya menjawab. Uh, saya pun uh, cubalah ya eh, untuk uh, membolehkan uh, sedikit kefahaman. Baiklah Uh, yang membezakan uh, antara model CEO dengan model-model pengurusan yang lain. Okey. Jadi pertama sekali saya ingin menjelaskan bahawa uh, model CEO ini adalah inisiatif daripada kami di SK Sri Selamat uh, untuk membina kerangka konseptualnya dan kemudian uh, mengisi uh, beberapa proses atau langkah-langkah uh, yang menjadi asas atau dasar uh, kepada uh, model ini. Uh, walau bagaimanapun uh, untuk pengetahuan semua uh, model CEO ini masih lagi dalam proses pembumian ataupun uh, masih dalam proses untuk dibumikan uh, nanti insyaallah uh, kalau kita berjaya membumikan uh, model CEO ini mungkin kita pun akan minta uh, hak cipta uh, supaya model ini uh, menjadi trademark eh, kepada SK Seri Selamat Okey, uh, perkara kedua, uh, yang melihat uh, kepada perbezaan seperti yang ditanya oleh uh, penonton tadi, uh, perkara yang pertama yang melihat perbezaan model CEO ini dengan model-model yang lain ialah model CEO ini ialah three in one, tiga dalam satu. Kerana model CEO ini menggabungkan semua etika atau aspek-aspek keindahan kepimpinan korporat yang kami petik daripada uh, urus takbir korporat uh, Malaysia. Uh, seterusnya, model ini juga menggabungkan uh, semua uh, kemahiran uh, generik uh, yang terdapat dalam model generik dan yang ketiga ialah gabungan uh, bagaimana pengagihan bidang dan tugas yang kami petik daripada model struktural baru kepimpinan organisasi pendidikan Malaysia. Justru, apabila tiga model ini digabungkan, dan kami pilih serta kami susun mengikut kesesuaian sekolah, maka model ini menjadi sangat berlainan eh? Uh, dengan model-model yang lain kerana model ini tidak hanya termuat ada teori sahaja, tetapi model ini more kepada praktik. Bagaimana untuk mencapai sesuatu matlamat itu secara praktik. Dan model ini juga uh, bukan sahaja sesuai digunakan dalam pengurusan. Model ini juga istimewanya uh, kita gunakan eh? dalam uh, menguruskan guru istimewanya juga dalam kita menguruskan uh, pengajaran dan pembelajaran istimewanya juga kita mengurus persekitaran sekolah dan istimewanya juga kita mengurus dalam hubungan dengan pelibatan ibu bapa dan community justru uh, yang membezakannya ialah model ini bukan sahaja melengkapi as uh, iaitu uh, a uh, attitude S, skill dan uh, K, knowledge Namun model ini kami panjangkan Dengan konsep pendekatan akhlak A itu membawa maksud accountability Manakala K itu ialah kompetensi H, sesuatu yang mungkin jarang terdapat dalam model lain H ini ialah harmoni Maksudnya harmoni dari segi uh, emosi uh, Harmoni dari segi pemikiran uh, Harmoni dari segi... Uh, Pergaulan, tindakan dan sebagainya. Manakala uh, L pula ialah loyalty. Iaitu kesetiaan. Eh, dalam menguruskan organisasi pendidikan ini kita perlu setia. Mungkin ini ada ciri-ciri uh, pengurusan korporat. Uh, macam di Jepun kita tengok mereka begitu setia. Uh, tak berkira masa. Balik lewat malam, bekerja. Kerana mereka ingin mencapai matlamat organisasi mereka. So kita cuba bawa masuk kesetiaan ini. Uh, supaya cikgu-cikgu di SK Seri Selamat warganya tak berkira sangat dengan masa, tak berkira sangat dengan duit ringgit. Yang penting adalah untuk kemajuan dan kejayaan sekolah. Manakala uh, huruf A uh, di hujung tu sebelum K tu huruf A membawa maksud assertif dan juga adaptive. Uh, adapt uh, Adaptif maksudnya kebo kebolehan uh, dengan keyakinan diri yang tinggi Serta kebolehan untuk menyerap dan menyesuaikan diri Dan manakala K, akhlaq uh, diakhiri dengan K K itu ialah komitmen yang tinggi Jadi uh, sebenarnya uh, model ini memang sangat uh, berbeza Uh, selain daripada itu kami uh, melihat model ini juga sangat istimewa uh, dalam kami mengatur semua program sekolah termasuklah dalam bidang PDP khasnya baru-baru ini uh, Tuan Moderator uh, dalam melaksanakan PDPR uh, kerana model ini mempunyai pendekatan yang agak berbeza. Uh, Tuan Moderator dan penonton, uh, saya rasa uh, kalau kita nak membicarakan tentang model CEO ini, okay, uh, kita perlu melihat SK Seri Selamat. Okey, dalam situasi yang berbeza. Okey, CEO ini kalau yang biasa didengar macam pengurusan korporat, CEO, company, CEO konglomerat dan sebagainya. Jadi bagi kami, sekiranya masyarakat di luar sana atau mana-mana pemegang taruh di luar sana melihat jika kami ini menggerakkan perjalanan kepimpinan sekolah, aktiviti sekolah ini mirip kepada korporat, maka CEO itu membawa maksud chief executive officer. Tetapi sekiranya mereka melihat uh, bagaimana uh, kalau uh, SKSI selama ini menggerakkan uh, ke arah pendidikan dan sebagainya, mungkin CEO itu boleh dilihat sebagai chief education officer. So pendekatan ini amat luar biasa pada kami dan setakat hari ini berjalan lancar dan uh, kita boleh buktikan dengan beberapa kemenjadian guru dan murid. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan bercakap dengan uh, Model uh, CEO ini mungkin agak panjang Jadi saya menyeru Mana-mana pihak Sama ada uh, dalam daerah manjung Atau di luar daerah manjung Di mana saja uh, Untuk menjalinkan uh, jalinan dan juga jaringan Dengan SK Seri Selamat Jadi mungkin kita boleh berbincang Kita boleh uh, melihat uh, secara lebih terperinci Bagaimana model CEO ini uh, digerakkan Dan bagaimana uh, model CEO ini terbeza Daripada model-model pengurusan yang lain jadi saya kata cukup untuk penjelasan saya tentang perbezaan model Siri ini dan semoga kita boleh menjalin hubungan yang baik seterusnya boleh meningkatkan kefahaman masing-masing tentang model ini sekian terima kasih Jadi uh, terima kasih di atas jawapan yang telah diberikan oleh tuan guru besar sebentar tadi dan uh, saya rasa cukup jelas uh, jawapan yang diberikan iaitu uh, beliau telah dapat membezakan uh, apakah itu dia apakah itu model CEO dan model-model uh, kepimpinan yang lain dan uh, yang menariknya CEO uh, yang model CEO yang diperkenalkan di Sekolah Kebangsaan Seri Selamat ini adalah Chief Education Officer. Jadi uh, saya juga ingin uh, uh, apa ni mengucapkan tahniahlah kepada pihak sekolah SK Seri Selamat uh, kerana ada membuat tawaran tadi kepada sekolah-sekolah uh, ataupun mana-mana pihak yang ingin membuat jalinan dan jaringan ya yeah, bersama dengan uh, sekolah Aa, dan uh, saya kira sekiranya ada yang berminat boleh terus uh, menghubungi pihak sekolah uh, supaya uh, apa ni kita boleh mendapatkan maklumat yang lebih lanjut berkenaan dengan model CEO ni. Jadi uh, saya ucap sekali lagi ucapkan ribuan terima kasih kepada pembentang uh, dari panel-panel uh, pembentang daripada sekolah kemasaan Seri Selamat dan tahniah dan uh, kita harapkan uh, kejayaan ini akan dapat diteruskan. Dan boleh menjadi ikutan kepada sekolah-sekolah yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian. Uh, saya kira uh, sidang pertama uh, S-Impact TS25 ini berakhir di sini. Dan kita terus ke sidang yang kedua. Izinkan saya sekali lagi untuk memperkenalkan panel-panel pembentang. Panel pembentang sidang kedua dari Sekolah Kebangsaan Batu Sepuluh Lekir diketuai oleh guru besar Puan Roslina binti Muhammad Jaki bersama dengan dua orang guru beliau iaitu Puan Fadilah binti Cik Azhar dan Puan Nur Syazira binti Ibrahim dan uh, di mana Sekolah Kebangsaan Batu Sepuluh Lekir adalah merupakan sekolah TS25 Kohot 2 jadi tanpa melengahkan masa saya mempersilakan panel pembentang sidang kedua dari Sekolah Kebangsaan Batu 10 Lekir yang akan membentangkan amalan perkongsian terbaik yang bertajuk Kefahaman Ibu Bapa Sekolah Kebangsaan Batu 10 Lekir tentang pentaksiran psikometrik dalam menentukan hala tuju kejayaan anak-anak. Jadi dengan segala hormatnya dipersilakan. Tuan, tuan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Fadila binti Cik Azhar, guru bimbingan dan kaunseling SK Batu 10 Lekir bersama rakan saya, Cik Gunur Syariza binti Ibrahim akan membentangkan kajian tindakan yang bertajuk kefahaman ibu bapa SK Batu 10 Lekir tentang pentaksiran psikometrik dalam menentukan hala tuju kerjaya anak-anak. Kedam penonton sekalian, pendidikan merupakan satu bidang yang sentiasa berhadapan dengan cabaran yang memerlukan perancangan rapi, bersistematik dan menyeluruh. Menurut Ismail, ASH 2015, proses membangunkan manusia ini memerlukan satu usaha yang konsisten dan berterusan agar tidak berlakunya kepincangan dalam mana-mana peringkat pelaksanaannya. Baik, kita lihat kepada falsafah pendidikan kebangsaan 1996 di mana ianya bertujuan untuk melahirkan warga negara yang mempunyai sasiah yang baik, seimbang dan sepadu dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani. Apa perkaitannya dengan PBS? Sebelum ini kita diperkenalkan dengan sistem penilaian dan peperiksaan. Namun pada tahun 2016 kita telah diperkenalkan dengan sistem PBS iaitu pentaksiran berasaskan sekolah. Dalam sistem PBS ini kita mem, kita lebih melihat untuk uh, penilaian secara holistik iaitu secara menyeluruh. Baik, kita rujuk kepada PBS ini yang mempunyai empat komponen utama. Apakah empat komponen utama ini? iaitu penilaian bilik darjah Pentaksiran pusat di mana ianya ditangguhkan ataupun mungkin juga dimaksudkan. Kemudian PAJSK dan juga psikometrik. Apakah pentaksiran psikometrik ini? Ianya adalah satu set ujian yang mana ia bertujuan untuk mengukur trait psikologi dan kecenderungan minat seseorang. Kalau kita rujuk kepada pentaksiran psikometrik yang dijalankan untuk murid tahun 6, pengasasnya adalah John Holland. Dia mengutarakan bahawa setiap individu ini mempunyai sembilan kecerdasan pelbagai. Jadi apabila murid menduduki ujian pentaksiran psikometrik ini adalah untuk mengenal pasti kecenderungan minat dan juga kecerdasan pelbagai ini. Apakah sembilan kecerdasan pelbagai ini iaitu verbal linguistik, logic matematik, interpersonal, intrapersonal, visual ruang, kinestetik, music, naturalist dan juga existential. Apa perkaitannya dengan tajuk yang kami pilih untuk kajian tindakan ini? Bagaimanakah sembilan kecerdasan ini dapat menentukan hala tuju kerjaya murid dan hala tuju pendidikan murid selepas tamat pengajian di sekolah rendah? Menurut Nasir, Ripin 2010 pula mengatakan bahawa dorongan ibu bapa dalam kehidupan anak-anak sedikit sebanyak memberi kesan terhadap pemilihan kerjaya anak-anak mereka. Dan begitu juga dengan teori Enroll 1957 yang mengemukakan hipotesis teori pemilihan kerjaya Roe cuba menghubungkaitkan gaya asuhan dengan pembentukan orientasi seseorang individu. Jadi, psikometrik ini dapat menentukan hala tuju aa, kerjaya anak-anak kerana itu kita memerlukan komitmen ibu bapa untuk memastikan pentaksiran psikometrik ini dapat difahami konsepnya untuk memudahkan pelaksanaan pentaksiran psikometrik di sekolah. Kita rujuk kepada pernyataan masalah yang berkaitan dengan kajian ini. Pernyataan masalah yang kami utarakan untuk kajian ini adalah adakah ibu bapa faham dan sedar tentang pelaksanaan pentaksiran berasaskan sekolah PBS dan pentaksiran psikometrik dan bagaimana pentaksiran psikometrik ini dapat mengenal pasti hala tuju pendidikan dan kerjaya anak-anak Seterusnya kita lihat kepada objektif kajian. Objektif kajian ini adalah untuk yang pertama mengenal pasti tahap kesedaran ibu bapa tentang pelaksanaan pentaksiran berasaskan kotak. Yang kedua untuk mengenal pasti tahap pemahaman ibu bapa tentang psikometrik. Yang ketiga untuk mengenal pasti tahap amalan ibu bapa dalam membantu anak-anak ke arah pelaksanaan PBS yang keempat untuk mengenal pasti sama ada ibu bapa mengambil berat akan pelaksanaan ujian psikometrik ataupun tidak. Yang kelima untuk mengenal pasti sama ada ibu bapa sedar atau tidak akan kepentingan psikometrik ini. Dan yang keenam untuk mengenal pasti tahap pengetahuan ibu bapa tentang psikometrik dalam menentukan hala tujuh murid. Seterusnya kita lihat kepada persoalan kajian. Apakah persoalan kajian ini? Yang pertama adalah apakah ibu bapa ini faham dan sedar akan pelaksanaan pentaksiran PBS di sekolah menggantikan penilaian dan peperiksaan. Sama ada ibu bapa sekarang disedar ataupun tidak bahawa sistem pendidikan kita telah pun berubah. Yang kedua adakah ibu bapa faham bahawa pentaksiran psikometrik juga adalah sebahagian daripada PBS. Kalau ikutkan sebelum ini pada 2014 psikometrik lebih dikenali sebagai ujian aptitude tahun 6. Tetapi pada tahun 2016 ini telah dimasukkan sebagai salah satu komponen di dalam PBS Sebelum ini ujian aptitude ini ianya adalah berasingan dengan uh, UPSR pada waktu itu Baik, seterusnya adakah, yang ketiga adakah ibu bapa faham sebab dan tujuan pentaksiran psikometrik dijalankan di sekolah Yang keempat adakah ibu bapa faham dan sedar akan kecenderungan minat yang ada pada anak mereka Dan yang kelima Adakah ibu bapa mendorong anak ke arah menentukan hala tuju kerjaya berdasarkan kecenderungan minat anak itu tadi? Baik, kaedah kajian yang kami gunakan adalah kajian tindakan secara kuantitatif. Kalau ikutkan kajian kuantitatif ini ada dua jenis kajian iaitu kajian intervensi dan juga kajian bukan intervensi. Kami memilih kajian intervensi kerana ianya untuk melihat outcome selepas intervensi dijalankan data berbentuk numerical bersifat objektif dan juga lebih untuk melihat penghasilan selepas kajian. Subjek yang kami gunakan adalah seramai 146 orang sampel yang terdiri daripada ibu bapa, murid tahun 5 dan 6. Mengikut Krejcie and Morgan 1970 di mana di dalam table of determining size sample size of population kami merujuk bahawa uh, Apabila kita ingin menjalankan uh, kajian Sains Sosial ini, uh, saiz populasi dan juga saiz sampel amat dititik beratkan untuk melihat arah signifikan dan juga arah keyakinan bagi satu-satu kajian. Merujuk kepada tabel yang telah dibekalkan oleh Kresci Morgan ini, maka kita dapat lihat bahawa arah signifikan atau confidence level untuk kajian ini berada di tahap 99%. Baik, anak kajian yang kami gunakan adalah borang soal selidik menggunakan Google Form secara atas kajian memandangkan ianya sekarang adalah pandemik. Jadi Google Form adalah lebih mudah untuk di uh, dapati datanya daripada ibu bapa. Empat bahagian dalam lima set soalan yang kami gunakan di mana menurut Bass and Khan 1998 menggunakan skala Likert tiga pemerintahan faham, tidak pasti dan tidak faham kenapa kami menggunakan hanya skala Likert 3? Ianya lebih mudah untuk kami dapatkan data. Baik, kita lihat satu persatu bahagian, uh, empat bahagian tersebut di mana di dalam Google Form itu kita bahagikan soalan, setiap bahagian ada lima soalan, lima set soalan. Jadi bahagian pertama kami ingin menilai melihat kesedaran ibu bapa tentang PBS, pelaksanaan PBS di sekolah. Sama ada ibu bapa sedar ataupun tidak Kemudian kita lihat bahagian yang kedua, tahap pemahaman ibu bapa tentang pelaksanaan psikometrik. Sama ada ibu bapa faham uh, kenapa psikometrik ini dijalankan di sekolah dan apakah kepentingan psikometrik ini kepada anak mereka. Bahagian yang ketiga, untuk melihat dan menilai kesedaran ibu bapa tentang kecenderungan minat murid. Kenapa kita perlu melihat penilaian tentang kecenderungan minat murid? Kerana ibu bapa kadangkala -kadang mereka tidak sedar anak mereka ini mempunyai kecenderungan minat yang tertentu. Jadi lebih mudah untuk menentukan hala tujuan pendidikan dan juga kerjaya sekiranya ibu bapa dapat faham kecenderungan minat anak mereka. Dan yang keempat adalah dorongan ibu bapa ke arah kerjaya murid. Kenapa kita ingin menilai dorongan ibu bapa, tahap dorongan ibu bapa kepada anak mereka? kerana Apabila mereka sudah mengenal pasti tentang kecenderungan minat itu tadi, mereka dapat mendorong anak mereka untuk mencapai kejayaan di dalam hidup anak mereka. Baik, kita teruskan dengan hasil dapatan kajian. Kajian ini telah dijalankan untuk mendapatkan uh, resultnya ataupun dapatannya pra dan juga pasca. Kalau kita lihat di sini semasa pra kajian 17.5% dan juga 1% ibu bapa tidak pasti dan tidak faham tentang pelaksanaan psikometrik di bahagian 1 ya. Kemudian 81.5% majoritinya sudah sedar bahawa PBS telah pun dilaksanakan di sekolah. Bahagian yang kedua berkaitan dengan pentaksiran psikometrik. 19% tidak pasti dan juga 5% ibu bapa tidak uh, maaf 19% ibu bapa tidak pasti tentang pentaksiran ini dijalankan dan juga 5% uh, mereka langsung tidak faham kenapa psikometri ini dijalankan di sekolah manakala 76% majoritinya menunjukkan mereka faham kenapa sebab psikometrik ini dijalankan di sekolah Untuk bahagian yang ketiga 16.7% tidak pasti dan 6.5% ibu bapa tidak faham kenapa uh, kecenderungan minat anak ini mereka perlu kenal pasti dan 76.8% sudah pun dapat mengenal pasti kecenderungan anak mereka uh, di mana minat anak mereka untuk membantu mereka untuk ke tahap yang baik bahagian yang keempat adalah berkaitan dengan dorongan ibu bapa uh, menentukan hala tuju uh, murid itu tadi 93.98% agak tinggi kerana ibu bapa apabila mereka sedar kecenderungan minat anak mereka akan mendorong dan majoriti ibu bapa mereka akan menyokong apa sahaja kehendak ataupun uh, kecenderungan minat anak itu tadi dan 3.72% tidak pasti dan 2.3% tidak faham kenapa mereka perlu mendorong anak mereka untuk menentukan hala tujuh terjaya anak mereka baik seterusnya kita lihat pasca kajian Tadi uh, keputusan hasil dapatan uh, prakajian dan sekarang kita lihat pasca kajian Hanya 1.8% yang tidak pasti dan 0% adalah tidak faham Perbezaannya amat ketara di mana 98.2% ibu bapa sudah pun faham Kenapa PBS dilaksanakan dan sudah pun sedar bahawa kita telah pun bertukar sistem pendidikan Daripada penilaian peperiksaan kepada pentaksiran berasas sekolah yang kedua, bahagian yang kedua kita lihat satu perpuluhan peratus ibu bapa tidak pasti Hanya satu peratus sahaja ibu bapa yang tidak pasti Manakala yang tidak faham, langsung tidak tahu tentang psikometrik uh, Sudah pun uh, berada pada, ta, uh, pada tahap kosong peratus Dan 99% menunjukkan ibu bapa sudah faham tentang pentaksiran psikometrik Apakah kepentingan psikometrik kepada anak mereka Bahagian yang ketiga berkenaan dengan kecenderungan minat 6.3%. Pada saya mungkin 6.3% ini adalah menunjukkan ibu bapa dia belum sedar lagi kecenderungan minat anak. Kerana perkara itu adalah sesuatu yang subjektif untuk mengenal pasti minat anak itu tadi. Dan 93%, 93.7% sudah pun dapat mengenal pasti minat anak dan yang terakhir adalah bahagian yang keempat dorongan dan sokongan daripada ibu bapa kalau kita lihat perbezaannya dengan pra kajian itu tadi pasca kajian 100% ibu bapa sudah pun memahami apakah tugas mereka dalam memastikan hala tuju kerjaya dan juga pendidikan anak Baik, ini adalah intervensi yang sekolah jalankan. Intervensi yang pertama adalah program jaringan transformasi bersama dengan Sekolah Kebangsaan Bebuluh, wilayah Persekutuan Labuan. Kami jalankan program ini bersasarkan kepada ibu bapa tahun 6 sahaja. Ibu bapa sekolah Batu 10 tahun 6 dan juga ibu bapa SK Bebuluh, Aa, ibu bapa tahun murid tahun 6. Kenapa kami menyasarkan tahun 6? Kerana pentaksiran psikometri ini hanyalah untuk murid tahun 6 belum lagi dilaksanakan untuk murid tahun 4 dan 5 dan pada pendapat pribadi saya adalah ia, ianya alangkah ianya bagus jika pentaksiran psikometrik ini dijalankan lebih awal kerana kita dapat mengenal pasti kecenderungan minat murid ini lebih awal untuk kita bina kerjaya mereka dan juga hala tujuh pendidikan yang seterusnya. Hasil daripada program jaringan transformasi ini, ibu bapa telah menunjukkan kefahaman, tahap kefahaman apabila borang kaji suci itu kepada ibu bapa tahun 6 dan menunjukkan peningkatan peratus. Begitu juga dengan intervensi yang kedua yang kami jalankan program Cakna Waris Penggerak Harapan di mana kami tekankan tentang uh, PBS. Semua guru yang berkaitan dengan PBS, PBD, Pajsk dan juga saya sendiri berkenaan dengan pentaksiran psikometrik perlu membuat pembentangan untuk memberi untuk meningkatkan tahap kefahaman ibu bapa berkaitan dengan pentaksiran psikometrik khusus dan pen, intervensi yang ketiga masih lagi dalam perjalanan kami iaitu saya namakan sebagai career drop in studio apakah career drop in studio ini satu uh, tempat atau satu sudut di dalam bilik kaunseling uh, yang kami akan uh, letakkan ia uh, berkaitan dengan pemilihan kerjaya dan juga berkaitan dengan apa sahaja bentuk permainan yang me menggalakkan murid untuk menjurus ke arah kerjaya STEM ataupun kerjaya uh, yang konvensional mungkin. Jadi kami akan wujudkan satu studio yang dinamakan sebagai career drop-in kerjaya di bilik bimbingan dan kaunseling. Baik, secara kesimpulannya, uh, kalau kita lihat kajian ini uh, bertepatan dengan uh, konsep PS25 di mana dalam konsep PS25 ini ianya memerlukan beberapa elemen untuk melahirkan kemenjadian murid yang lebih efektif. Kalau kita lihat di sini, yang pertama adalah kepimpinan uh, uh, konsep pemimpin yang berwibawa dan juga berwawasan telah pun ada di sekolah batu 10. Kemudian ia pergi kepada guru yang beraspirasi tinggi kompeten kita boleh lihat tadi problem yang dilaksanakan intervensi yang dilaksanakan guru dikedepankan kami uh, mengetengahkan bakat guru untuk melahirkan guru yang lebih beraspirasi tinggi dan juga kompeten dan yang ketiga adalah penglibatan ibu bapa di mana setiap kami buat setiap kali sekolah melakukan melaksanakan apa-apa program komitmen ibu bapa sangat-sangatlah baik Uh, ini menunjukkan bahawa komuniti dan PIBG memberikan uh, kesepakatan dalam melaksanakan program sekolah, dalam menjayakan program sekolah Kalau kita lihat tiga ini, kita akan mewujudkan satu lagi iaitu mewujudkan suasana pembelajaran yang selesa dan kami letakkan itu sebagai carry drop in studio tadilah Jadi hasil daripada gabungan kesemua komponen yang ada ini kesemua uh, elemen yang ada ini akan melahirkan kemenjadian murid yang lebih berkesan dan juga sekolah yang berkualiti. Saya rasa itu sahaja daripada saya sekian terima kasih dan saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator Begitulah tadi pembentangan daripada panel sidang kedua Sekolah Kebangsaan batu sepuluh Lekir yang telah dapat membentangkan dengan penuh Aa, dengan terperinci eh ya, tentang aa, pelaksanaan kajian yang telah dibuat oleh pihak aa, sekolah. Aa, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, apa yang dapat kita lihat daripada pembentangan panel sidang kedua sebentar tadi. Aa, kita dapat melihat aa, tentang kepentingan pentaksiran berasaskan sekolah psikometrik yang dilaksanakan dan bagaimana pentingnya pemahaman ibu bapa kepada PBS psikometrik dalam membantu mengembang uh, potensi anak-anak mereka dan juga uh, kita juga dapat melihat tentang pemahaman ibu bapa juga sebenarnya uh, dapat membantu pihak sekolah untuk merealisasikan kemanjadian uh, murid secara menyeluruh dan uh, daripada pembentangan tadi Uh, ada dua intervensi yang saya dapat lihat iaitu yang pertama uh, pihak sekolah telah berjaya mengadakan satu jaringan bersama dengan Sekolah Kebangsaan Berbuluh Labuan eh? iaitu uh, di antara ibu bapa pelajar-pelajar tahun 6 Sekolah Kebangsaan Batu Sepuluh Lekir dan juga Sekolah Kebangsaan Berbuluh Labuan dan ini merupakan uh, satu yang uh, boleh dibanggakan dan kita amat berharaplah jaringan yang telah dibuat ini tidak berakhir di situ saja mungkin boleh diperluaskan lagi bagi bidang-bidang yang lain dan diharapkan juga dapat menjadi contoh kepada sekolah-sekolah lain eh untuk dilaksanakan. Yang kedua adalah career drop in studio yang saya kira menarik perhatian semua kerana ia merupakan satu inovasi baru yang uh, dibuat oleh sekolah kebangsaan batu 10 leki dalam membantu uh, mengenal pasti kecenderungan murid dan kerjaya mereka uh, dan uh, sebagaimana yang diterangkan tadi kita uh, faham kita fahami bahawa di sana terdapat pelbagai aktiviti-aktiviti uh, pelajar yang dilaksanakan uh, bagi uh, mengenal pasti kecenderungan murid dan juga kerjaya mereka dan secara kesimpulannya, kefahaman ibu bapa terhadap PBS Psychometric ini adalah sangat penting dan ianya sebenarnya adalah bertepatan dengan konsep TS25 yang telah dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Baiklah para hadirin sekalian, kita teruskan dengan sesi soal jawab. Jadi saya merujuk kepada chat room. Aa, dan uh, kita ada beberapa soalan uh, yang boleh diajukan kepada panel-panel kita pada hari ini Dan kalau boleh saya nak mulakan dengan soalan berkaitan dengan kepimpinan eh. Saya cuba cari sekejap ya. Kepimpinan, ada satu soalan di sini eh. Iaitu daripada Puan Nur Azrina Mazlan Soalannya berbunyi Bagaimanakah pentadbir membawa perubahan kepada kefahaman seluruh warga guru tentang psikometrik. Ah ya ini memang saya rasa paling sesuai dijawab oleh ah puan guru besar kita. Jadi saya dengan segala hormatnya mempersilakan tuan guru besar untuk memberikan jawapan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tuan moderator atas soalan tadi dan juga terima kasih kepada yang memberi soalan. Baik sebagai leader leader yang berkesan, memantapkan dan melahirkan guru yang berkualiti merupakan salah satu uh, kayu pengukur ya kepada kejayaan gaya kepimpinan berkesan maka uh, dengan memilih psikometrik sebagai peringkat awal perubahan saya sebagai guru besar melihat bahawa aspek pengupayaan dan kefahaman guru dan juga peningkatan tahap kefahaman ibu bapa sangat penting ya sangat penting untuk menjadi pemangkin kepada budaya perubahan yang ingin uh, kita jayakan ataupun yang ingin sekolah jayakan. Uh, dalam usaha memberi kefahaman mengenai psikometrik tersebut uh, Sekolah Kebangsaan Batu 10 telah pun melaksanakan ah uh, road tour iaitu secara maya dalam program uh, jalinan dan jaringan bersama dengan uh, sekolah kebangsaan berbuluh uh, Labuan serta juga satu lagi program yang terkini iaitu uh, program Cakna Waris Penggerak Harapan yang mana dalam kedua-dua program tersebut telah dibentangkan oleh guru-guru saya ya yang mengenai dengan uh, pentaksiran berasaskan sekolah iaitu PBS dan juga Psychometric itu sendiri So saya rasa itu jawapan Pada saya padat dan ringkas <laughs> InsyaAllah dan saya Serahkan semula kepada Tuan uh, moderator okay, Terima kasih Terima kasih kepada uh, Puan uh, Guru Besar Atas jawapan tersebut Uh, dan uh, saya percaya bahawa uh, perubahan tersebut uh, telah berlaku dengan uh, jayanya eh, di mana pihak sekolah telah uh, berjaya untuk memberikan kefahaman uh, berkenaan dengan uh, psikometrik ini kepada semua guru-guru. Uh, jadi uh, saya kira tidak ada uh, masalah bagi uh, pihak sekolah di mana guru-guru dapat uh, memahami uh, pelaksanaan tersebut. Okey, saya sementara tadi saya telah uh, memilih satu lagi soalan yang uh, saya rasa uh, sangat bersesuaian dengan uh, apa ni pembentangan yang telah dibuat oleh uh, pembentang kita iaitu uh, soalan daripada puan Zainab binti Ahmad eh, Di mana soalannya berbunyi a uh, sejauh manakah psikometrik membantu murid memilih kerjaya sejauh manakah psikometrik membantu murid memilih kerjaya jadi saya uh, serahkan kepada panel untuk uh, menjawab silakan Baik bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada uh, moderator dan juga terima kasih kepada yang bertanya soalan Uh, sejauh mana psikometrik dapat uh, membantu untuk pemilihan kerjaya. Baik, kalau kita merujuk kepada slip keputusan uh, psikometrik yang akan diperolehi oleh murid tahun 6 sebelum melangkah ke sekolah menengah, jelas menunjukkan markah bagi setiap kecenderungan minat murid. Sebagai contoh, jika murid tersebut skornya tinggi di bahagian logik matematik, jadi kerjaya yang bersesuaian adalah engineer, pilot, accountant, juru audit atau seumpama dengannya. Manakala begitu juga kalau murid yang skornya tinggi di bahagian visual ruang sebagai contoh Jadi kerjaya yang bersesuaian adalah pereka dalaman, pelukis, arkitek dan juga pereka grafik Baik, kalau kita tengok kepada psikometrik itu sendiri Ianya adalah untuk menilai sembilan kecenderungan minat murid Yang jelas dan dapat dijadikan sebagai kayu ukur untuk pemilihan kerjaya yang bersesuaian dengan mereka. Dan result psikometrik ini adalah kecenderungan minat murid yang uh, secara lahiriah daripada diri mereka ataupun dipanggil sebagai uh, inborn ability ataupun uh, boleh juga dikatakan sebagai uh, innate ability. Maknanya kecenderungan itu telah ada dalam diri mereka. Jadi uh, psikometrik ini boleh digunakan untuk uh, mereka sehingga pada masa hadapan untuk pemilihan kursus yang bersesuaian apabila mereka melangkah masuk ke uh, alam universiti juga untuk kerjaya masa hadapan mereka. Saya harap uh, jawapan saya itu tadi dapat menjawablah soalan kepada yang bertanya. Saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Terima kasih. Uh, jadi uh, terima kasih kepada uh, panel uh, pembentang daripada SK Seri Selamat tadi yang dapat uh, menjawab soalan yang kedua eh, iaitu sejauh manakah uh, psychometric ini dapat uh, membantu murid memilih kejayaan. Dan saya kira jawapan tersebut uh, sangat jelas dan uh, boleh dijadikan sebagai panduan. Okey, kita teruskan kepada satu lagi soalan yang saya nampak di sini Uh, tadi ada satu saya jumpa ya soalan yang berkaitan dengan TS25 kalau boleh kita kaitkan bagaimana perkaitan di antara TS25 dengan psikometrik. ya uh, ini soalan daripada Puan Surani Osman ya. Apakah kaitan TS25 dengan psikometrik? Jadi saya persilakan uh, panel uh, pembentang untuk menjawab. Uh, terima kasih kepada tuan moderator dan juga kepada soalan yang tadi diberikan. Okey, sekarang kita lihat apakah perkaitan di antara TS25 dengan psikometrik. Okey, perkaitannya ialah kita boleh rujuk ya, eh, kita boleh rujuk kepada modul 3 iaitu uh, a pembelajaran di bawah subtopik a uh, pelbagai gaya pembelajaran. Dan tujuan penilaian psikometrik yang telah dilaksanakan ya eh, di SKBS, di SK Batu 10 a uh, adalah untuk uh, kita menilai kecenderungan minat murid-murid uh, kita. Dan salah satu uh, salah satu contoh gaya pembelajaran ya, yang diketengahkan dalam modul tiga ialah kecerdasan uh, pelbagai ataupun multiple intelligence seperti mana yang telah dijelaskan oleh Puan Dila sebentar tadi. Dan idea utama dari sini ialah kita sebagai seorang guru ya, kita uh, kita harus memahami bahawa setiap individu ataupun setiap murid itu adalah berbeza dan kita sebagai uh, guru ini Uh, perlu mengetahui bahawa um, setiap anak murid kita mempunyai kecenderungan yang pelbagai di dalam uh, proses uh, PDP yang kita lakukan. Saya rasa saya da dapat menjawab soalan yang telah diberikan. Terima kasih. Uh, terima kasih kepada uh, panel SK Batu Sepuluh Lekeng atas jawapan tadi di mana beliau telah uh, dapat uh, memberikan uh, penerangan tentang kaitan di antara TS25 uh, dengan uh, psychometric itu dengan jelas tadi uh, iaitu uh, kita boleh lihat dalam uh, modul 3 eh, sebagaimana yang diterangkan oleh beliau uh, jadi satu lagi saya rasa kita ada sedikit masa lagi. Ada satu soalan tambahan. Uh, soalan ini daripada Encik Hassan Abdul Ghafur. Soalannya berbunyi, bagaimanakah analisis data psikometrik boleh digunakan oleh unit HEM atau unit co-curriculum di sekolah dalam melahirkan murid, murid yang holistik sebab unit-unit ini berada di sekolah. Saya rasa kita boleh kongsi aa, jawapan ini aa, daripada Sekolah Kebangsaan Batu 10. Jadi saya persilakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada moderator dan terima kasih juga kepada yang bertanya. Baik, bagaimana data analisis psikometrik ini dapat digunakan oleh unit HEM ataupun unit co-curriculum? Kalau kita lihat kepada sembilan kecerdasan pelbagai murid, uh, pada saya secara peribadi pendapat peribadi saya alangkah baiknya jika psikometrik ini dapat kita laksanakan bermula daripada tahun 4 kerana bila bermula daripada tahun 6 ianya agak terlambat sebenarnya untuk kita mencungkil uh, bakat murid itu tapi kalau kita bermula daripada tahun 4 Uh, kita lebih awal, pihak sekolah lebih awal dapat mencungkil kecenderungan minat murid itu tadi. Baik, sebagai contoh untuk unit hem. Uh, unit hem uh, dari segi kepimpinan di sekolah, mungkin kalau kita lihat analisis skor dari segi verbal linguistik. Murid yang bijak bercakap adalah murid yang tinggi skornya di bahagian verbal linguistik. Sebagai contoh, orang yang bijak bercakap ini yang tinggi skornya uh, verbal linguistik adalah orang yang berkepimpinan tinggi. Jadi murid yang seperti ini kita boleh gunakan dalam unit HAM sebagai pengawas untuk di kita ketengahkan. Begitu juga dengan dengan uh, unit curriculum Kalau kita tengok kecenderungan yang uh, berkaitan dengan kinestetik dan juga muzik. Jadi kita boleh ketengahkan uh, apabila kita dapat hasil dapatan uh, analisis data uh, skor bahagian murid itu adalah tinggi di bahagian kinestetik dan juga di uh, bahagian muzik yang lebih kepada co-curriculum. Jadi kita secara tidak langsung kita dah boleh uh, pilih budak tersebut uh, murid tersebut untuk kita ketengahkan mereka dalam pemilihan sukan. Kalau kinestetik kebanyakannya berkaitan dengan sukanlah kerana berkaitan dengan pergerakan fizikal. Jadi murid uh, yang uh, tinggi skornya untuk kinestetik ni adalah murid yang uh, biasanya lebih ke arah uh, sukan lah. Jadi dari situ kita boleh tengok kalau sekiranya skornya tinggi di bahagian uh, kinestetik kita boleh pilih murid tersebut untuk sukan dan kalau kita, murid itu uh, ketinggi skornya di bahagian uh, muzik kita boleh ketengahkan untuk uh, masuk dalam bidang yang berkaitan dengan muzik bakat mereka dari segi uh, music lah. Uh, sajak, syair, pantun atau apa sahaja tarian ke uh, saya rasa Uh, itu kita boleh lihatlah dari segi hem dan juga koko. Kerana itu uh, saya peribadinya saya lebih am um, suka kalau psikometrik ini di uh, aplikasikan bermula daripada tahun 4 jadi pihak sekolah dapat mengenal pasti bakat murid itu lebih awal. Saya harap saya menjawab soalan pada yang bertanya. Terima kasih. Terima kasih kepada panel ah uh, pementang Uh, yang dapat menjawab uh, dengan jelas tadi soalan daripada Encik Hassan bin Abdul Ghafur ya. Uh, jadi tuan-tuan dan puan, -puan uh, nampaknya kita telah berada uh, pada penghujung majlis uh, selepas uh, sesi soal jawab uh, panel sidang kedua ini berakhir ya. Jadi apa yang kita ikuti sepanjang uh, S Impact PS25 pada hari ini uh, saya diharapkan uh, dapat dijadikan sebagai contoh. ...dan amalan kepada semua pemimpin dan warga pendidikan khasnya di daerah Manjung dan uh, seluruh negara amnya. Adalah diharapkan juga uh, dengan perkongsian ini akan dapat membantu pihak pentadbir sekolah dalam melaksanakan program TS25 dengan berkesan dan cemerlang. Tuan-tuan uh, dan puan-puan, saya juga mengambil kesempatan uh, untuk mengucapkan uh, tahniah dan terima kasih kepada semua pembentang kepada semua panel pembentang iaitu panel pembentang daripada Sekolah Kebangsaan uh, Seri Selamat dan juga panel pembentang daripada Sekolah Kebangsaan uh, uh, Batu 10 Lekir dan juga kepada semua pihak-pihak yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan S Impact TS25 Siri 1 pada petang ini. Jadi kita harap uh, kita akan dapat bertemu lagi dalam siri-siri uh, yang seterusnya. Saya akhiri dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan majlis ini kepada pengacara. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Tuan Moderator dan semua ahli panel seminar impak yang telah disampaikan sebentar tadi. InsyaAllah segala ilmu yang telah disampaikan dapat sama-sama kita amal dan sampaikan kepada orang lain. Diharapkan program ini dapat memantapkan kepimpinan sekolah, memaksimumkan potensi guru dan murid menerusi peningkatan kualiti pengajaran guru juga akan meningkatkan kemenjadian murid, meningkatkan tahap profesionalisme guru serta memperkasakan SLT dan MLT sekolah-sekolah TS25. Terima kasih diucapkan kepada semua yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dan kesungguhan dalam menjayakan program ini. Semoga ianya memberi manfaat untuk semua para pendidik khasnya. Hadirin dan hadirat sekalian, dari mana asalnya usah diusul, molek budinya menambat hati, dua tiga bicara salah tersasul, jangan dibawa di dalam hati. Bintang barat terbitnya petang, bintang timur terbitnya pagi, jika tidak melarat panjang, tersisa umur bertemu lagi. Akhirnya, saya selaku pengurusi majlis memohon ampun dan maaf jika ada salah dan silap saya sewaktu mengacarakan majlis ini. Segala yang baik itu dari Allah, yang kurang baik itu juga dari Allah tetapi disandarkan oleh diri saya yang lemah ini. Aku qawli haza wa astaghfirullahalazim wa liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk tidak terlepas dengan video-video perkongsian yang menarik dan bermanfaat di channel Unit Sumber Teknologi dan Pendidikan USCP PPD Manjung.